السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، الحمد لله. Pertama dan selamanya, marilah sama-sama kita merafakkan setinggi-tinggi kesyukuran kita kepada Allah Azza wa Jal, kerana dengan limpah dan kurnianya kita sama-sama dipilih oleh Allah sekali lagi untuk bersama-sama kita berada di dalam program Baca Ikut Guru siri yang keempat, insyaAllah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala permudahkan pengajian kita pada pagi ini, insyaAllah. Apa khabar ibu-ibu, ayah-ayah serta sahabat-sahabat Al-Quran yang saya kasihi lagi dirahmati Allah? Apa khabar semua, sihat ke? Selamat pagi, sabah al-khair. Mudah-mudahan ibu-ibu, ayah-ayah sihat-sihat selalu, sentiasa dalam rahmat dan lindungan Allah Subhanahu wa Taala, insyaAllah. Baik, jadi seperti biasa, sebelum kita nak mulakan bacaan Al-Quran pada pagi ini, terlebih dahulu ibu-ibu, ayah-ayah, jom sama-sama kita kongsikan live kita. Nah, sama-sama kita tenang-tenangkan fikiran kita. Kita sambil-sambil kita share. Nah, sambil-sambil tu kita sama-sama kita beristighfar. Boleh? Waalaikumsalam warahmatullahi. Yang mana yang memberi salam, ahlan wa sahlan, selamat datang saya ucapkan. Dan sebelum tu saya perkenalkan, saya Ustaz Haziq daripada Mai Mengaji, insyaAllah, yang akan everyday kita akan sama-sama membaca Al-Quran 2 muka surat setiap hari. Nah, setiap hari, insyaAllah, mudah-mudahan kita sama-sama dapat ambil manfaat, kita sama-sama dapat perbaiki bacaan dengan cara kita baca ikut guru, insyaAllah. Okay. Baik, terima kasih yang mana yang dah share. Yang mana yang belum lagi share, tekan button share di sebelah kiri bawah anda. Kongsikan di FB masing-masing, di grup Telegram, grup WhatsApp dan sebagainya. Dan boleh tulis di ruangan komen dan share, insyaAllah. Okay, baik ibu-ibu, ayah-ayah semua, insyaAllah. Sementara kita menunggu sahabat-sahabat yang lain untuk hadir, jom kita mulakan dengan Sayyidul Istighfar. Boleh ke boleh? Baik, insyaAllah. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, khalaqtani wa ana abduka, wa ana ala ahdika wa wa'adika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم افتح علينا
حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا ورمضان والحمد لله رب العالمين. امين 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 يا رب العالمين. Baik, insyaallah ibu-ibu ayah-ayah. Insyaallah pagi ni kita nak khatam surah Sabak. Saya ulang sekali lagi. Pagi ni kita nak khatam surah Sabak. Jadi insyaallah pagi ni kita akan baca 2 muka setengah. Jadi harap-harap ibu-ibu ayah-ayah yang mana yang berkelapangan everyday free, mai kita sama-sama kita nak khatam. Insyaallah nah. Baik, untuk sahabat-sahabat yang mana yang mungkin akan baca semuka saja ke, akan ada hal yang terdapat dielakkan, pergi kerja ke ataupun nak pergi hospital dan sebagainya, tiada masalah ibu-ibu ayah-ayah. At least kita dapat baca semuka untuk kita ambil keberkatan bacaan Al-Quran setiap hari. Yang mana kita tetapkan diri kita, kita nak istiqomah dengan Al-Quran. Baik. Jadi jom buka muka surat 432. Ayat 32. 432 ayat 32. Insya-Allah. Baik. Ready? Tarik nafas, tegakkan badan dahulu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Allazina istakbaru lilladzina استضعفوا قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين بل كنتم وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا. Dua harkat. Hak mana kita berhenti kat sini? Berhenti bacaan dia 2 harkat. Jadi kalau sambung 4-5 harkat lah. Baik. بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وأسر الندامة لما رأوا العذاب
وأسر الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا Awak lah ustaz dah sebut macam tu. Bukan, nak habak tu ada beza. Hamzah bari atas bunyi A. Ain sukun bunyi dekat mana? Keluarnya bunyi ain di tengah kerongkong. Jangan ada bunyi sengau yang melampau. Tak boleh bunyi, dia tak boleh bunyi 100% kat hidung. Nah, bunyi bukan dekat hidung, bunyi dekat tengah kerongkong. Fi macam tu. Okey, baik. Hal yujzawna illa ma kanu ya'malun. Hal yujzawna illa ma kanu ya'malun. Ya, ni sama juga ni. Ya bari'ata ya'in sukun ya. Tengah kerongkong. Jangan yok. Hak tu tak boleh. Hak tu dia punya larangan. Saya bagi tegasan kat ibu-ibu. Jangan bunyi kat hidung. Jangan yok. Makanu yok. Yok. Tu 100% bunyi kat hidung. Jadi sengau. Huruf A'in ni. Siapa boleh baca dalam keadaan dia semua sekalipun. Lagi saya lah. Ni bagi saya lah. Okay. Dia punya sebutan dia, walaupun lah macam saya kan, kadang-kadang ibu-ibu ayah tengok, kadang-kadang saya bersin. Jadi bila bersin ni, bila semua ni, bila kita baca pada huruf-huruf yang ada ain, huruf-huruf yang memerlukan dengung, gunah, yang memerlukan hidung, jadi dia akan bunyi tu kurang tepat lah. Okay, that's why lah. Jangan kita sesemua bila baca Quran kan. Sebab apa? Itulah salah satu punca lah. Kalau nak sesemua tu, tak boleh nak nafi lah ibu-ibu ayah-ayah no. Kan? Tak boleh nak buang benda macam tu. Kan? Kalau dah dok kerja sesemua kan. Tapi bukanlah kerja, bukanlah jadi tu hari-hari. Kan? Ada time lah nak kena tu. Kan? Tapi nak buat macam mana tak boleh lah. Okay? Tapi tak apa, kita dah cuba yang terbaik untuk kita sebut dengan betul. Okey. Cumanya yang jadi ni adalah bila mana kita dah sesemua, tapi bila kita nak sebut huruf-huruf ni, kita 100% kan bunyi tu kat dalam hidung. Tak boleh lah. Jadi sengau, memang sengau sungguhlah. Okey. Baik. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Sambung. وما أرسلنا في قرية من نذير وما أرسلنا في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا بما أرسلتم به كافرون إلا قال مترفوها إنا بما أرسلتم به كافرون
وقالوا نحن أكثر أموالا وأولادا وأولادا وما نحن بمعذبين وأولادا وما نحن بمعذبين قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر ولكن أكثر الناس لا يعلمون ولكن أكثر الناس لا يعلمون يعلمون وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم tarik nafas, tegakkan badan. Tarik nafas, jangan laju. Ibu-ibu jaya lah, awak tarik nafas dia laju sangat tu. Slow. Santai. Tarik nafas tu slow. Oh, hak ni pun dah nak kena ajak ni. Tak kena ajak. Okay. Guru pendidikan jasmani anda. Okay. Tarik slow-slow, ibu-ibu. Slow-slow. Rata-rata bila kita ni memang saya tahu semangat ibu-ibu ayah nak mengaji tu. Bagus. Nak baca, nak masuk lagi satu ayat. Sambung lagi satu ayat. Tapi kena ingat, baca Quran. Jangan terlalu gopoh-gapah. Okay? Kita nak santui-santui. Santai-santai baca Quran. Kan? Tak nak habis hujung ayat, terus sambung lagi. Tanpa kita buang nafas yang tadi, ambil nafas baru pula. Dia ada step-step dia ibu-ibu. Nah, tenang. Kali yang pertama ni, dengar saya baca dulu. Okay? Jangan pulun nak baca. Setiap lagi sebut tu ngalang-ngang. Okay, tarik nafas slow-slow. Okay, macam mana? Tarik slow-slow. Tarik sepanjang mampu yang boleh. Allati tuqarribukum indana zulfa illa man آمن وعمل صالحا tak apa, tak tinggal bacaan lah. Jangan risau. Okay, jangan risau. Saya baca slow-slow. Okay. Kali pertama tu tengok dulu. Nanti kali kedua sama-sama kita baca. Nah, baik. Okay, tarik nafas. Daripada allati berhenti dekat soliha. Okay, tarik nafas, tegakkan badan slow-slow ibu-ibu ayah. Jangan kelut. Sat lagi hampa pingsan, jenuh sat lagi. Saya tak boleh buat apa. Tak lagi ibu-ibu ayah pingsan lagi. Doa seletih. Okay, tarik nafas. Allati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila saliha. Okay.
فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا Udi bibuayah. Ni hamzah baris depan u masuk dengan dot baris sabdu baris bawah tanda sabdu. Okey, dot baris bawah bertanda sabdu. Udi. Satu. Lepas tu da'fi. Da'. Ha, okey. Da'. Dot baris bawah di ain sukun. Da'. Bukan di. Da'. Dia. Sama juga. Ai ni dengan bunyi kat hidung. Dengan bunyi 100% bunyi kat hidung. Okey, bunyi sikit-sikit lah, tak apa. Dia. Dia. Nah. Baik. Ulang sekali lagi. Fa ulaika lahum jazaa'u ضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون Tak payah, tak payah. Ibu-ibu ayah-ayah. Okey. Tak payah kita nak berlagu-lagu. Tak payah. Saya baca berlagu ni supaya ibu-ibu pun boleh dengar. Kan? Tapi nak follow sendiri tu tak perlu pun. Baca lagu-lagu tu, orang kata apa, itu nombor dua ibu-ibu. Tak apa. Ibu-ibu baca biasa pun tak apa. Yang penting sebutan saya dengan sebutan ibu-ibu ayah-ayah sama. Kan, kita sebut sama, baris bunyi sama, tak apa. Lagu tu jangan ikut. Penat. Sebab dia tak ada keutamaan untuk kita nak buat, untuk kita nak baca Al-Quran. Yes, memang berlagu tu salah satu dia untuk kita, bukan menyedapkan, cuma dia lagi feel bila kita baca. Tapi saya faham ibu-ibu ayah, kadang-kadang kita ni struggle nak berlagu. Tapi jangan sampai hukum tajwid tu dia lebih banyak salah daripada lagu tu. Sebab kadang-kadang lagu tu sendiri, kadang-kadang bacaan tu kurang tepat juga. Boleh jadi. Okay. Tak apa, jangan risau. Baca style ibu-ibu ayah je. Maksudnya tak ada lagu pun tak apa. Okay. Yang penting bacaan saya dengan ibu-ibu sama. Okay. Sambung. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. وَالَّذِينَ يَسْعَوْنَ فِي آيَاتِنَا مُعَاجِزِينَ أولئك في العذاب محضرون Tapi terjadi ustaz. Betul juga noh. Kadang tak boleh elak. Kadang-kadang tak boleh elak juga. Dia nak jadi juga. Kan, dah nama pun baca ikut guru. Kan, baca je lagu tu tak ada pun. Ha? Qul inna rabbi yabsutur rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru lah. Okey, ni turri. Okey, tengok dekat sini. Tu. Tu dari depan tu. Sebutan dia tebal. Tu. Pangkal lidah kita naik ke belakang sedikit. Okey, menyebabkan sebutan tu tu jadi tebal. Turri. Bila masuk dengan ro bertanda sabdu baris bawah, ri kena
sengih, kena nipis. Puri, puri, tebalkan tu, nipiskan roh. Sebab apa? Dia balik bawah dan bertanya sabdu. Lari picing pula noh. Okey. Baik, jadi bacaan dia ya basu puri, puri. Dia muncung pada to, sengih pada ri. Sebab baris bawah dah tengok baris dia. Okey, baik. Tarik nafas. Qul inna rabbi yabsutur rizqa liman yasha'u min 'ibadihi wa yaqdiru lah. Okey. Wa yaqdiru lah. وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه. Nih, ibu-ibu ayah-ayah, muncung, tarik balik. Muncung, sengih. Muncung, sengih. Fuh, fuh, fuh. Jangan lifuh. Jangan dua-dua muncung. فَهُوَ يُخْلِفُهُ. Tu baca muncung dua-dua tu. Sebab urut terakhir bukan munculkan baris. Dekan kita sukun dengan baris. Sukun dengan huruf. Ha kembali balik pada pangkal ke rongkong. Jadi dia tak ada duduk dekat kawasan bibir. Jadi jangan. Tarik balik. فَهُوَ يُخْلِفُهُ. Okay, sekali lagi. وَمَا أَنْفَقْتُمْ شَيْءٍ فَهُوَ يُخْلِفُهُ. Cantik. وَهُوَ خَيْرُ الرَّازِقِينَ. وَهُوَ خَيْرُ الرَّازِقِينَ. Demo, kejap. Okey, tengok sini ibu-ibu ayah. Baik. Bila kita baca, sekejap saya adjust sikit kopi. Okey, bila kita baca, okey, tengok sini, mulut sini. Tengok sini ibu-ibu ayah. Baik. Okey, tengok sini. Fahuwa yukhlifuh. Apa? Fahuwa yukh. Sama lah. Yukh. Sama. Satu. Jumpa. Nanti secara tak sengaja kita jumpa lah tu. Yukh. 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 Apa? Kalau khak. Ni hujung kerongkong. Hujung kerongkong kita. Yukh. Yukh. Apa? Kalau khak. Bila sukun. Tarik balik. Yukh. Li. Fuh. Fuh. Macam tu. Boleh? Okey, sekali lagi. Fahuwa yukhlifuh. Cantik. Dapat ke dapat? Baik, alhamdulillah. Dan satu lagi. Yabasutur. Tur. Nampak? Yabasutur riz. Tur riz. Okey, dapat? Cantik. Okey. Dan jadi jom patah balik. Kita mushaf kita. Last ni ibu ayah, saya guna hati mata mana? Baik, alhamdulillah. Terima kasih ibu ayah atas sudi untuk tengok demo tersebut supaya ibu ayah boleh tiru sebiji. Nah. Cuba. Jangan kita tak cuba. Baru dapat. Okey, macam saya katalah, praktis dapat. Siapa praktis lalu, dia dapatlah sebutan tu. Okey. Kalau ibu-ibu ayah tak praktis, nanti tak dapat sebutan tu. Tak dapat cara dia tu. Okay, baik. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Wa yawma yahsyur.
يحشرهم جميعا ثم يقول للملائكة ويوم يحشرهم جميعا ثم يقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون. Iya kena tekanlah ya sabdu dengan iya iya okay. Ulang aha ula iyyakum kanu ya'budun qalu subhanaka anta waliyuna min قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون بل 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 أكثرهم بهم مؤمنون فاليوم لا يملك بعضكم لبعض ولا ضر فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضر ونقول للذين ظلموا ذوقوا عذاب النار التي كنتم بها تكذبون ونقول للذين ظلموا ذوقوا عذاب النار التي كنتم بها تكذبون وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم قالوا ما هذا إلا رجل
صدكم. Cuma tinggal sini. Ibu ibu ya. Panjang. Kalau nak habis satu ni panjang. Cuma tinggal sini. Ambil balik. Ayu صدكم عما كان يعبد آباؤكم وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم إن هذا إلا سحر مبين إن هذا إلا سحر مبين وما آتيناهم من كتب يدرسونها sorry كتبي tu apa betul sekali lagi وما آتيناهم من كتب يدرسونها okay بيا masukkan ya terus okay وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير وكذب الذين من قبلهم وكذب الذين من قبلهم وما بلغوا معشار ما آتيناهم فكذبوا رسلي وما بلغوا معشار ما آتيناهم فكذبوا رسلي فكيف كان نكير فكيف كان نكير قل إنما أعظكم بواحدة قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادى وفرادا ثم تتفكروا وفرادا ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة
ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد قل ما سألتكم من أجر فهو لكم قل ما سألتكم من أجر فهو لكم إن أجري إلا على الله إن أجري إلا على الله وهو على كل شيء شهيد وهو على كل شيء شهيد قل إن ربي يقذف بالحق علام الغيوب قل إن ربي يقذف بالحق علام الغيوب هاي ابي بويا ممكن سؤال تأخر قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد قل إن ضللت فإنما أضل على نفسي قل إن ضللت فإنما أضل على نفسي وإن اهتديت فبما يوحي إلي ربي وإن اهتديت فبما يوحي إلي ربي إنه سميع قريب إنه سميع قريب ولو ترى إذ فزعوا فلا فوت وأخذوا من مكان قريب ولو ترى إذ فزعوا فلا فوت وأخذوا من مكان قريب وقالوا آمنا به وأنى لهم التناوش من مكان بعيد وقالوا
به وأنا لهم التناوش من مكان بعيد وقد كفروا به من قبل وقد كفروا به من قبل ويقذفون بالغيب من مكان بعيد Baik, ayat terakhir ibu-ibu ayah. Okey, sebelum tu saya nak tanya, berapa orang yang nak join program Tadarus Al-Quran di bulan Ramadan? Boleh saya tahu berapa orang yang nak join? 1,700 mata yang mandang. Okey, siapa yang nak join program Tadarus, boleh tulis di ruangan komen, saya nak. Okey, saya nak. Tulis kat ruang komen. Boleh? InsyaAllah saya nak tengok berapa orang yang nak join program Tadarus ni. Ini kita buka setahun sekali saja ibu-ibu ayah. Dan ibu-ibu ayah tak perlu risau. Sebab apa? Kita baca just follow saja bacaan guru. Supaya bacaan ibu-ibu pun ada peningkatan dari segi bacaan tajwid dan sebagainya. Okey? InsyaAllah. Dan dia ada bacaan dia, ada dia punya waktu dia lah. 4.30 pagi, 10.30 pagi, 2 suku, 5 suku. Okay. Siapa yang nak, tulis di ruang komen, nanti saya nak tunjuk. Ustaz tak buat live ke? Ada. Saya bersama dengan tim Mami Haji akan buat live. Okay. Hak mana yang nak join? Yang dah join dah, Alhamdulillah. Yang mana yang nak join untuk program Tadarus tahun ni, tolong tulis dulu. Habis ni lagi, baca doa, saya akan tunjuk. Macam mana ibu-ibu ayah nak buat pendaftaran untuk program Tadarus? Boleh? Kali ni kita nak bagi besar-besaran. Kita nak macam mana ibu-ibu ayah join dalam bid. Macam tu ibu-ibu ayah boleh konsisten untuk join program Tadarus. InsyaAllah. Nah, kita bagi untuk roh kita ni. Okay, roh kita ni untuk dapatkan bacaan Al-Quran ni. Okay, especially di bulan Ramadan ni lah kita nak buat amalan insyaAllah. Baik. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Wahila bainahum wa bainama yashtahuna kama fu'ila bi asyya'ihim min qabl. وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشياعهم من قبل إنهم كانوا في شك مريب إنهم كانوا في شك مريب صدق الله العظيم. Doakan saya cepat sembuh. Saya dalam wad ni. InsyaAllah mudah-mudahan makcu kita dipermudahkan urusan. Diberikan kesembuhan oleh Allah seperti sihat seperti sedia kala, insyaAllah, amin. Baik, Alhamdulillah, tahniah ibu-ibu ayah. Kita dah selesai, kita dah khatam surah Sabak. InsyaAllah esok tersambung surah yang baru, surah Fatir. Lepas surah Fatir, surah Yasin. Surah Yasin, surah Yasin ni kita baca satu live saja, insyaAllah, nah? Baik, jadi itu saja ibu-ibu ayah. Baik, insyaAllah. Okay, untuk makluman ibu-ibu ayah. Okey, kita baca doa dulu, kita tangguh pengajian kita dengan tasbih kafarah dan suratul asr. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus solihat
وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار فاجعله لنا حجة يا رب العالمين. Baik, insyaAllah ibu-ibu ayah, hamna yang nak join program tadarus kita, insyaAllah kita akan mula pada bulan Ramadan nanti. Jadi insyaAllah ibu-ibu ayah boleh buat pendaftaran, boleh PM dekat admin kita, Ustazah Auni. Okay, itu nombor dia. Ibu-ibu ayah terus ambil. Saya tak letak link apa-apa. Saya nak minta ibu-ibu ayah save nombor tersebut, 0164208544, Ustazah Auni. Save dan message dekat dia, kata nak join program tadarus. Dan program tadarus ni ibu-ibu ayah jangan risau, untuk pendaftaran ni terbuka. Okey, pendaftaran dia terbuka. Berapa nak letak terpulang, nak letak RM10 ke RM30 ke RM50 terpulang. Yang ni sebab kita buat secara percuma. Okey, jadi atas tajaan ibu-ibu ayah lah. Seikhlas hati untuk ibu-ibu ayah nak daftar program tadarus. InsyaAllah itu saja. Terima kasih ibu-ibu ayah. Kita jumpa lagi. Okey, kita jumpa pada esok pagi. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tambat hati dengan Quran. InsyaAllah.